Woi. Oh, itu tak normal. Tak normal. Tak normal. Sekarang ni kita tengok pintu macam biasa. Kat sini kita ini. By the way. Okay, sini, sini. Okay. Oh my god, astagfirullahaladzim. Wah. Okay. Balik. Okay, kali ni kita akan bermain game 9 Floor Find Anomaly. Okay, sekarang ni kita letak umur. Umur ni ikut suka je lah, tak umur apa pun. Tak nak, kita letak 40 lah, 40. Kita letak 50 lah, 50. Okay, sekarang ni kita dah masuk ke dalam game 9 Floor eh. Wow, sekarang ni kita tengok ada pintu terbuka dan tertutup sekarang ni. Ini adalah game anomali eh, cari anomali. Ini game Android, okey. Okey, sekarang ni kita play eh. By the way, kita option dulu. Kita tengok ringgit, kita tukar ringgit. Kita tak boleh ambil, kita boleh ambil, hanya beli English je. Aku tak faham bahasa lain. Okey, sekarang ni kita play. Oh, ada jalan cerita guys. Finally, Squid is out, best moment of the day. Oh, kita pergi sekolah ke? She told me to look at all the details in hallway 9, where our class is, if I want to reach floor 0, well, it will be fun. Let's take a look. As always, there are fire extinguishers. I think Ellie is playing a joke on me. I'll meet her and tell her nothing happened. Here are Ellie's books. How absent-minded. She left her locker open with the books, and why did the teacher leave the globe upstairs? The man who was cleaning the hallway. How strange he is. He is new in the school. Here are Emily and Annie. These girls are very sinister. They always like weird games. Why they are not in small children's hallway. I had to keep going straight. If everything was the same as in hallway 9. But I will have to turn around fast if something anomalous happened. Something weird. Okay, kalau terjadinya sesuatu di hadapan kita, kena patah balik. Okay. Kan? Betul kan? Aku translate. There's a photo missing. Something weird. Ada foto hilang, ada soft foto something. Eh, foto hilang. Okay, dia turun balik. Kalau dia nampak foto hilang, dia turun balik. Okay, itu anomali. Okay, aku faham. Sekarang ni kita perlu macam tu je lah. Lah macam dalam game komputer tu. Okay, sekarang kita main. At last, it's time to go home. I hope to find my way home. Really strange thing has been happening. Okay. Kita boleh tengok eh. Oh. My name is I don't know. Apa ni? This is the way to go down to the ground floor of the school. Pay attention memory how everything you see something strange on the following front. Okay, kalau nampak sesuatu dari depan kita patah balik ke macam tu. Oi. Oi, seram pula aku tengok pakcik ni, makcik ni pula. Tukang bersih ni. Ya apa? Oh, ada kita tengok eh. Sini. Kita ada foto kat sini. Kita ada tong sampah. Kita boleh lari juga, guys. Eh, macam mana nak lari? Oh, macam tu. Kita ada masa kah? Okey. Tengok-tengok dulu. Sini ada apa? Oh. Ada buku. Sini kita ada tingkap. Okay, ni orang-orang bersih. Lepas tu kat sini kita ada budak-budak tengok. Hello. What your name? Eh, what your name? What is your name? Losing your mind. Floor 9 is the normal hallway. Memory. Hallway. Okay, kenapanya ni macam pembunuh ni. Tak ada apa-apa kan? Kita masuk. Turun. Adakah
ada perubahan berlaku. Okay, sini kita ada lagi satu macam tu. Aku rasa tak ada perubahan, maybe. Ini tu sampah. Budak ni dia makcik ni normal. Kita tengok dulu guys. Sini kita ada lubang eh, macam biasa. Ada lubang pula. Locker ni terbuka ha. Kat sini kita ada pintu macam tadi. Eh, kertasnya ada ke tak? Losing your mind. Rasa tak ada apa-apa kot. Floor 8. Tingkat 8 sekarang. Eh, iya ke? Floor 9. Wait. Oh, kalau semakin atas maksudnya kita dah betul lah kan? Macam tu. Nombor semakin ke atas maksudnya kita dah betul lah kan? Okay, sini kita elok je sini. Ini pakai tak ada apa-apa kot. Aku rasa tak ada apa-apa yang... By the way, aku dengar suara something lah. Ada yang terjadi ke? I don't know. Tak apa. Kita jalan je. Macam betul-betul ni. Tak ada apa-apa pun yang berubah. Jam. Jam ni ada. Ada kot. Frost Midnight is the normal hallway. Terus ni orang ya, sama. Terus ni lah. Tengok. Adakah ini betul? Terus lapan. Ha? Apa kaitan tu lah? Sekejap. Aku tak faham lagi. Ni normal, situ ada tu, pintu. Apa yang tak normalnya? Ataupun aku tak pandai main. Aku yang salah tengok. Okey lah, sini terbuka, memang terbuka yang satu ni. Okey, ada jam. Okey, jam ada, betul-betul ada jam. Tak ada. Ada tombol pintu ke apa ke? Tak ada ke? Eh, tengok balik. Saya check balik eh, takut ada kesalahan. By the way, tak boleh lari ke? Kenapa tak boleh jalan lari lah? Tak apa dah. Okay, aku sempat lari. Cabut. Selapan. Floor 7. Oh, maksudnya kalau kita turun, baguslah kita. Kalau kita turun maksudnya ingatkah terbalik. So kalau floor ni semakin si kecil, semakin nombor dia kecil, kira betul lah tu. Sekarang ni kita tengok yang betul. Oh ni. Wait. Aku rasa dia macam ada something lah guys. Ataupun dia memang macam ni. Mungkin dia macam ada something guys. Kan? Sekejap, kita tengok ni. Sekejap eh. Ni betul ke tak eh? Kan memang orang macam ni. Kan memang orang tu memang macam tu. Aku rasa tak tahulah, kita try dulu guys.
Kita tengok. Terus bilang orang, oh orang tu tadi betul. Orang tu ada something tadi. Sorry. Orang tu kan, orang tu kan. Eh tapi orang ni tak seelok sama je apa. Apa yang tak adanya? Padahal tempat ni kecil je nanya, taklah besar sangat tu. Apa yang tak ada lah? Apa yang tak ada? Aduh. Okay, sini ada ni. I don't know apa yang tak ada sebenarnya. Aku tak nampak apa-apa pun. Aku nampak okey-okey je. Ha, budak ni ada ekor. Ada ekor. Harap-harap betul lah. Harap-harap betul. Okay, 8. Okay, sekejap. Tengok lagi apa yang salah. Sekejap, tengok. Uang ni salah. Kan, uang ni betul je aku rasa. Tengok balik eh. Kat situ ada glob yang panggil yang bumi tu. Ha, street tu ada new locker terbuka, ada jam. Juga sini kita ada lagi. Kursi, ha lalu. Dua ekor orang. Orang ni betul ke tak? Betul kot. Ha betul tu. Baik dua orang tak boleh juga lah. Okey lah kan, tak ada apa kan. Tak ada apa kan. Okey lah tu, tak ada apa-apa. Oh, kita tu tak ada apa-apa. Kita tengok ah betul ke tak. Betul tu. Kita tengok. Betul ada betul kita betul. Okey, sekarang ni kita cuba tengok lagi. Okey, kita ada pintu sini, kita ada sam. Wait a minute. Wait eh. Aku rasa sini ada something sini. Mana pergi ya sini? Sudah. Aku rasa ada something situ. Kan ada something situ kan. Kan. Ah, ada yang macam ni dekat sana. Aduh, okey kita batalik. Kita batalik. Ah, kan betul kan aku cakap. Tengok. Ha, ada benda ni. Kita tengok yang ni pula. Ni, kira ni. Sini kita okey, situ ada. Okey. Kan. Apa yang tak ada dia? Oh, tombol pintu ada. Sini macam betul macam biasa. Orang ni. Orang normal ke tak ni? Okey, aku rasa dia ni normal aja. Tak ada masalah sangat. Kan, ha, tak ada kan. Okey, tak ada. Sini tu sapah dan santai ke? Kat sini kita ada bumi ni dan kita ada locker terbuka. Okey, macam biasa. Kat luar tingkap ada apa? Tak ada apa-apa kan. Luar tingkap tak ada apa-apa sekarang ni. Tu. Kan. Okey, normal kan. Kan, apa dah kan? Tak ada kan. Tak ada apa-apa kan. Normal tu kan. Normal. Okey. Oi, lambat pula jalan. Kita tengok. Normal ke tak? Bismillahirrahmanirrahim. Yes, normal. Okey, normal. Mantap. Sekarang ni kita tengok ni kita ada. Pintu ada. Ini ada. By the way, pintu ni okey ke? Okey kot. Okey. Tengok ni. Jatuh. Apa ni lah? I don't know lah. Sini kita macam biasa. Okay, betul tu. Kat sini kita tengok. Betul. Sebab tak ada apa kan. Okay. Sekarang ni kita ada. Kita ada ni bumi. Kita buka ada locker.
kita ada jump dan kita ada sini dan kita kat sini ada apa-apa lagi ya? Okay, sini tak ada apa-apa, ada tiga ni. Kita tengok orang ni, budak ni. Budak ni tak ada apa-apa, sound ni betul tu. Flow spinner in the normal hallway, memory sound low. Oh, rasa aku luar kat sini. Okay, betul. Bismillah. Okay, come on, lompat lah. Yeah, lantai 4. Oh, itu tak normal. Tak normal. Okay, lantai 3. Tengok lagi guys, kat sini ada apa-apa ke? Bayang ke? Tak ada bayang kan? Game ni memang tak ada bayang kan? Okay, tak ada. Sini kita ada benda ni. Pintu, kita ada ini, kita ada ini. Kita ada ni locker, orang ni. Okay, tak tadi orang tu lari laju. Okay, tak ada, tengok. Okay lah tu, okay. Tak ada apa-apa kan? Okay, normal. Pintu sini, by the way, sini ada pintu kah? Sini ada pintu kah? Adakah pintu? Hai, macam tak ada pintu ke? Ada ke tak? Ada kot. Kan, ada kan? Ada pintu kan? Ada. Kat sini tak ada apa-apa kot. Okay, amalah. Sekarang tingkat 4. Tengok lagi. Tak apa benda lah. Yang tak ada lah. Sekejap, benda ni ada ke tak sebelum ni? Tingkat yang banyak ni ada ke tak? Ada cahaya tak sebelum tingkat? Tingkat sebelum ni ada cahaya ke tak? Sekejap eh, kita tolong berhenti dulu, boleh tak pause video ni? Okay, aku rasa ni normal lah. Normal. Kita jalan je lah. Budak ni pun aku tengok okey ke, tak ada apa-apa pun. Ha, memory loss kan, losing your mind. Kan eh. Okay, bismillah dulu sebelum masuk ke pintu kedua. Minta. Yes, tak ada anomali. Woi, sekarang ni kita tengok pintu macam biasa. Kat sini kita ini. By the way, okay, sini. Pintu. Oh my god, astaghfirullahaladzim. Allah. Okay. Balik. Okay, kita masuk ke 101. Pulau terakhir. Kat sini ada apa-apa kah? Ada ni. Ada benda tu. Kita ada mangkuk ni. Mangkuk pula pintu kat sini kan. Betul kan? Pintu kan? Ada pintu kan? Ha, betul kan? Sini kita ada locker. Ada si ini. Ada pintu tu juga kan. Pintu kan? Betul kan? Tak minta ada lah. Okay, sekarang ni tingkap normal. By the way, Lampu atas. Oh, okay, normal. Makcik ni. Okay, normal. Kat sini. First minute in the normal hallway. Remember hello. Kita ada 3-4 kertas ni biasa. Sekejap, memory mine. Sekarang ada apa-apa ni. Okay, betul lah tu, betul lah. Minta Allah lah, minta lah, betul lah. Tamat. Kosong. Yes, lantai terakhir. Oh my god. Wah, ini tak ada guys. Tak ada ini.
Rosak agak aku ke ni? Tengok, kita tengok, kita tengok. Oh, ada, ini tak ada lah guys dalam ni. Okay, maksudnya tak normal lah. Kita patah balik. Kita patah balik. Mudah je sebenarnya, taklah susah sangat pun. Alah, ni agak susah. Okay, kita buka pintu. Eh, weh, tak normal eh ni. Tapi tak mana nak patah balik. Tak boleh patah balik kah? Tak boleh kot. Kita kena berjalan je kot. Maybe. Okay, tamat. Finally out of the demon school. Okay. Alah, lebih kepada apa? Lebih kepada tak tahu. Tapi tak susah pun. Alah, mudah. Oh, ada time ya kat sini ya. Berapa kita boleh ni? Alah, time ni tak perlu sangat, tak apa. Janji boleh menang. Randomly defect 3. Jump scare defect 2. Macam tu je. Alah,